Majlis perkahwinan atau pertunangan, akikah dan doa selamat antara majlis sosial yang diberi kebenaran dianjurkan bermula 1 Julai ini. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bagaimanapun menegaskan had penganjuran majlis terlibat adalah antara 3 hingga 5 jam sahaja. Majlis lain yang dibenarkan termasuk tahlil, sambutan ulang tahun dan majlis perjumpaan semula. Walaupun kapasiti kehadiran masih lagi kita kekalkan, iaitu tidak melebihi 250 orang pada satu-satu masa, dan kapasiti ini juga tertakluk kepada saiz ruang ataupun saiz ruang venue tempat tu diadakan. Kalau tempat tu kecil, walaupun kita benarkan 250, tetapi untuk penjarakan sosial 1 meter, kalau mereka tak boleh memuatkan lebih 250, mereka mesti berdasarkan jumlah yang dibolehkan di kawasan yang sempit seperti itu. Selain itu, makanan yang disediakan perlu dihidang atau sekiranya hidangan secara buffet, pramu saji perlu menghidang sajian tersebut. Selain itu, SOP masih perlu dipatuhi. Kaunter saringan kesihatan di pintu masuk. Itu perlu ada, itu memang asas, syarat asasnya. Dan bilangan perlu, kehadiran perlu di, tetamu yang hadir perlu diperiksa suhu badan. Dan kita tidak membenarkan mereka yang bergejala untuk hadir. Sebagai contoh, mereka yang batuk, demam sesama dan sebagainya tidak dibenarkan hadir. Penganjur dan tetamu digalakkan memakai pelitup muka, dan penganjur mesti juga mendaftarkan tetamu dengan menggunakan apps MySejahtera ataupun direkodkan secara manual.